salli wa sallim ala habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in wa tabi'at tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Pertama sekali ucapan terima kasih kepada ahli jawab dan kuasa masjid, seterusnya muslimin dan muslimat, terutamanya yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Muhammad Fadli Hasbullah, ataupun yang lebih glamour dengan nama Ustaz Manis. Saya kurang manis ya. Yang kita jemput khas sempena kehadiran Ustaz ke Bumi Sabah, khususnya ke Bumi Tawau. Untuk makluman hadirin dan hadirat sekalian, Al-Fadhil Ustaz berasal dari Ustaz tak nak bagi dengan suara Ustaz awal-awal, dia kasih jawab mikrofon. Saya nak Ustaz jawab apa. Pertama sekali terima kasih kepada hadirin dan hadirat. Sebelum kita mulakan kuliah kita pada malam ini, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila fadilatil Ustaz. Kami warga Tawau mengucapkan selamat datang kepada Al-Fadhil Ustaz. Dan sebelum itu saya minta hadirin dan hadirat duduk rapat-rapat sikit, lebih rapat, kita lebih mesra insya-Allah ya. Semoga Allah jalinkan mahabbah di antara kita dengan Ustaz ya. Jadi tanpa melengahkan masa, Al-Fadhil Ustaz ni kalau tuan-tuan tengok dalam nak tengok dalam FB boleh type Ustaz Manis, dan kalau di situ mungkin tuan-tuan lebih mengenali Ustaz Manis berbanding orang lain, karena biasa tengok muka beliau, suara beliau di televisyen, dan kita maklum bahawa Ustaz telah menerbitkan beberapa album, terutamanya tentang album tentang alunan zikir. Kalau tuan-tuan, puan-puan nak tahu lebih lanjut, boleh tanya kepada Al-Fadhil Ustaz pasal perkara ini. Jadi tanpa melengahkan masa, saya selaku pengurusi majlis mempersilakan Al-Fadhil Ustaz untuk memberikan ceramah kepada kita pada malam ini. Dan sebelum kita membuka telinga kita, bukalah hati kita untuk mendengar nasihat daripada Al-Fadhil Ustaz. Dipersilakan Ustaz. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Macam tak semangat Pak? Macam tak manis je jawab salam. Assalamualaikum. Ada orang tak? Ada orang tak itu? Bismillahirrahmanirrahim. Summa alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad jabil qulubi wa dawaiha وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وعلى آله وصحبه أجمعين. استغفر الله العظيم يا الله، اغفر ذنوبي يا الله، اغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا فتاح يا عليم. افتح قلوبنا يا الله فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا يا رحمن فإنك خير الغافرين، وارحمنا يا رحيم فإنك خير الراحمين، وارزقنا يا فتاح يا عليم فإنك خير الرازقين. آمين آمين يا رب العالمين. Yang saya muliakan Al-Fadhil Ustaz Mustafa InsyaAllah selaku insan yang terus melebar luaskan
sayap-sayap dakwah khususnya di Bukit Tawau ini, Tuan Imam, seluruh ahli jawatan kuasa masjid Al-Kautsar. Al-Kautsar ini masuk apa tuan? Al-Kautsar namanya dipetik dari nama telaga, salah satu telaga syurga. Masya Allah, mudah-mudahan sempurna dengan nama masjid ini, namanya dipetik dari nama syurga, nama telaga syurga. Maka insan-insan yang selalu dan berada depan saya malam ini juga diangkat Allah sebagai calon finalis ahli-ahli syurga. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya ibu-ibu dan ayah-ayah, muslimin dan muslimat, anak-anak, adik-adik, hamba-hamba Allah dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam santak di sistemnya, macam. InsyaAllah saya mau sebagai permulaan, saya nak mengajak tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada yang masih pernah baru pulang kerja. Ayo kita sama-sama mulakan pertemuan malam ini. Ayo kita rehatkan hati yang penat bekerja itu seharian. Ayo kita sejukkan hati yang makin panas. Ayo kita tenteramkan hati yang masih resah. Ayo kita damaikan jiwa yang masih gelisah. Ayo kita rehatkan, kita sejukkan, kita tenangkan, kita damaikan hati, jiwa, perasaan dan fikiran, dan hubungkanlah hati dan perasaan tuan-tuan untuk menghadap Allah Azza wa Jalla. Lupakan segala urusan dunia di luar. Jadi sebagai permulaan untuk memanceningkan, untuk memaniskan keadaan dan pertemuan kita malam ini, maka saya nak mulakan dengan alunan zikrullah. Dan saya minta tuan-tuan letak dulu pen dan kertas, boleh? Kita genggam dulu, boleh? Genggam tangan dengan orang di sebelah, boleh kan? Kalau ada anak di sebelah, genggam tangan anak. Nah begitu bilang, begitu. Nah mengelak sudah. InsyaAllah boleh? Genggam, masukkan jari jemari tuan-tuan di dalam jari jemari orang di sebelah. Anak, InsyaAllah kawan-kawan, sahabat, jiran, tetangga. Okey, kenapa kita harus genggam tangan tuan-tuan? Sebab sebagai tanda untuk kita masuk syurga, tak masuk seorang-seorang, nak masuk ramai-ramai. Maka pagi ini, malam ini, kita mulakan, kita genggam tangan, berikan, niatkan sesuatu yang baik dengan orang di sebelah melalui genggaman tangan, berikan kemaafan, berikan perhatian, berikan kasih sayang, berikan aura-aura yang positif melalui sentuhan dan genggaman tuan-tuan, dan ditambah pula dengan alunan zikrullah yang akan kita sama-sama alunkan. Mudah-mudahan doa dan suara kita malam ini, vokal bukan sekadar rupa, vokal kita berpadu malam ini, jiwa dan hati berpadu, akan diangkat oleh Allah SWT tanpa hijab. Boleh? Nah, mari kita. Sudah bersedia? Kita nafas. Pas. Orang Bugis kalau tarik nafas memang begitu. Ada bunyi, ada sound effect. Baik. Sudah bersedia tuan? Tuan-tuan dengar dan tuan-tuan ikut saya insyaAllah. Zikir ini namanya zikir ya latif. Biasanya hari-hari ada di Esro Oasis. Ibu-ibu dan ayah-ayah, kita sama-sama amalkan doa ini, kita sama-sama amalkan zikir ini, mudah-mudahan akan menjadi zikir pelembut hati. Nama pun zikir pelembut hati ya latif. Biasanya zikir ini kita alunkan setahun sekali dalam waktu solat-solat tarawih, solat-solat witir. Solat-solat witir, lepas habis imam 3 rakaat witir, maka imam akan melaungkan zikir ini. Biasanya setahun sekali Maka saya mengambil inisiatif untuk merakamkan album track zikir ya latif ini yang tadi pun ke udara di Tawau FM pada jam 2 petang tadi. Maka tuan-tuan, siapa yang sudah ada CD atau zikir saya, insyaAllah ataupun yang akan dapat selepas ini, pastikan amalkan zikir ini, niatkan untuk anak-anak, mudahkan, niatkan untuk diri sendiri dan anak-anak, mudah-mudahan menjadi amalan untuk melembutkan hati kita semua. InsyaAllah, bismillah, kita mulakan. Ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Shafi ya Latif ya Wafi ya Karim Anta. Boleh ikut saya sahabat? Boleh? InsyaAllah. 1, 2, 3. Ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Shafi
InsyaAllah. Apa perasaan tuan-tuan? Adik apa rasa? Rasa bahagia? Tuan apa rasa? Rasa tenang. Rasa tenang Ustaz, rasa macam mau kahwin satu lagi. Nah, tenang sangat. Nah, isteri Ustaz Manis punya pasal, InsyaAllah. Ibu-ibu apa perasaan ibu-ibu? Tenang juga? Sudah maafkan suami hari ini? Sudah Ustaz, sudah. Masya Allah sweetnya. Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat rahimahumullah. Bayangkan tuan-tuan, bangun pagi tadi. Bangun pagi tadi tuan-tuan, kita bayangkan kita terima satu WhatsApp ataupun satu kredit, satu SMS, satu WeChat, satu SMS ataupun satu WhatsApp datangnya dari seorang sender, datangnya dari seorang pengirim yang unknown, yang tidak dikenali. Bila kita buka kandungan SMS ataupun WhatsApp itu, tiba-tiba kandungan SMS dan WhatsApp itu berbunyi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai hamba Allah, sila kunjungi surau-surau dan masjid-masjid. Bagi kredit anda, bagi kredit iman dan takwa anda ialah RM RM0. Sila kunjungi surau-surau, sila kunjungi masjid-masjid, sila kunjungi program-program ilmu, sila kunjungi taman-taman syurga untuk menambah nilai kredit iman dan takwa anda yang sudah berbaki. Kosong. Andainya tuan-tuan, pagi tadi kita bangun, kita terima satu SMS dan satu WhatsApp yang isi bagi kredit anda sudah tinggal baginya RM0. Dan sila kunjungi mana-mana surau, masjid, musola, program syurga, taman ilmu, kuliah maghrib, ceramah dan sebagainya untuk menambah nilai kredit bagi kredit iman dan takwa. Agak-agak tuan-tuan, kalau beginilah SMS yang kita dapat pagi tadi, saya yakin dan percaya semua kedai top-up di Tawau ini akan bankrupt dan tutup rapat. Sebab orang takkan kunjungi kedai top-up. Tetapi kalau kita dapat handset dan kita dapat WhatsApp yang berbunyi apa yang saya sebutkan tadi, nilai kredit kita tuan-tuan sudah nilai RM0. Nilai kredit iman RM0. Maka kunjungilah taman-taman syurga seumpama masjid ini untuk menambah nilai. Apa yang saya kongsikan tuan-tuan? Hari ini kalau handsetnya sudah semakin kurang baterinya, hari ini kalau handsetnya sudah semakin berkurang baterinya, hari ini kalau handset atau tabletnya atau apa jua alat gadget semakin berkurang baterinya, maka kita akan risau, kita akan sibuk mencari charger. Wina, mau habis sudah bateriku dan campuni bateriku. Mau habis sudah bateriku, palakas masih mencari charger. Kita akan mencari charger, handset, letak dan sambung di handset. Bila handset kita bersambung dengan charger, maka kita akan rasa lega rasanya. Handset itu sudah bertambah baterinya. Kalaulah anak muda ataupun kita hari ini boleh merasa resah, gelisah, risau dan bimbang bila bateri ataupun handsetnya semakin kong, semakin berkurang tenaganya, berapa ramai anak-anak muda dan kita hari ini dia akan resah dan gelisah, dia akan bimbang bila baki ataupun kredit ataupun bateri imannya dengan Allah semakin berkurang. Betul kata tuan? Hari ini kalau kita boleh risau handset kita bateri habis, maka kita kena lebih risau bila bateri iman dan takwa hubungan dengan Allah hampir terputus. Bateri kita dengan Allah hampir kondem. Maka hari ini contohnya anak muda sebagai contoh. Anak muda bila balik sekolah, apa perkara pertama anak-anak kita betul akan buat bila balik sekolah? Sampai sekolah, what is the first thing bila habis? Apa perkara pertama yang anak kita akan buat? Adakah dia akan salam tangan kita? Tidak, tuan-tuan. Kebanyakan anak muda hari ini balik sekolah,
Saya ulang balik malam ni, kalaulah kita harus belajar 370 terjadi, terlepas, hilang dan sebagainya, apabila pesawat terputus hubungan, maka berkecai, hilang entah ke mana, unknown, undetected and unanswered. Pesawat tidak bisa dikesan bila terputus hubungan. Maka apa yang kita nak kongsikan anak-anak, siapa yang tak datang solat jamaah, siapa yang tak datang rumah Allah, siapa yang tak datang kuliah maghrib, siapa yang tak baca Al-Quran, siapa yang tak tunaikan solat, siapa yang tak bersilaturahim, siapa yang tak berkasih sayang, umpama dia memutuskan hubungan dengan Allah, maka kita lebih teruk daripada pesawat 370. That is my first point malam ni. Maka tuan-tuan datang malam ni, kasih tahu sama anak-anak yang comel-comel ini, Masya Allah comelnya macam ustaz dulu-dulu nak. Bagi tahu sama anak-anak, siapa yang abang, alung, kakak yang ikut ustaz, yang ikut abang, yang ikut bapak malam ni, makanya dia sentiasa sambung hubungannya, always reconnected hubungannya dengan Allah. Kita tak mau jadi macam MH370 terputus satu saat, hilang entah ke mana. MH17 terputus hubungan satu saat, meletup berkecai. AS365 yang membawa pesawat, helikopter yang membawa Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis, satu hubungan berkecai di udara. Maka malam ini kita sedang sambungkan hubungan radar iman dan takwa dengan Allah. Pastikan always reconnected bila bugis. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, andainya malam ini tuan-tuan datang dengan kereta. Siapa yang datang masjid malam ini dengan kereta, jangan tengok kawan yang datang masjid menaiki bas, tapi tengoklah kawan yang datang masjid dengan menaiki motosikal. Siapa yang datang masjid malam ini dengan menaiki motosikal, jangan tengok kawan yang menaiki kereta, tapi tengoklah kawan yang hanya mampu mengayuh basikal. Kawan yang datang masjid malam ini dengan menaiki basikal, jangan tengok jauh melihat orang yang menaiki motosikal, tetapi pandanglah orang yang hanya berjalan kaki di masjid. Orang yang berjalan kaki sampai ke masjid malam ini macam tuan-tuan, jangan tengok orang yang menaiki, orang yang mengayuh basikal di masjid, tetapi lihatlah orang yang hanya mungkin berkursi roda untuk ke masjid. Orang yang sempat sampai ke masjid malam ini, jangan tengok orang yang berjalan kaki, tetapi lihatlah dan pandanglah ada kawan kita yang tak sempat sampai masjid malam ini. Maka apabila tuan-tuan kita sempat sampai masjid malam ini, maka itu tandanya Allah sedang memuliakan kita. Takdirnya, nak tahu kita ni baik, mulia atau tidak, Allah sengaja menempatkan kita di tempat yang mulia, di tempat yang baik, bersama orang yang baik, dalam majlis yang baik. Maka itu tandanya Allah sengaja nak jadikan kita baik. Maka terima kasih dan tanya kepada tuan-tuan, kerana Allah telah memilih kita untuk dijadikan seseorang yang lebih baik. Buktinya malam ini kita berada di tempat yang baik bersama dengan orang baik. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Saya memetik kata-kata Ibnu Athaillah As-Sakandari, seorang tokoh ulama yang sangat masyhur, yang seringkali digunakan pakai ilmunya. Apa kata beliau? Allah sengaja menggerakkan lidah untuk berkata-kata supaya kita meminta, supaya Allah nak bagi. Saya ulang tuan-tuan, Ibnu Athaillah As-Sakandari pernah menyebut Allah sengaja menggerakkan lidah kita ini untuk berkata-kata. Kita bisa berbicara, kita bisa meminta pada Allah. Itu tandanya Allah sengaja nak bagi. Satu. Yang kedua, syukur bila Allah sengaja menghadiahkan kita sepasang tangan untuk meminta pada Allah. Itu pun tandanya Allah sengaja nak bagi. Nak bagi apa? Nak bagi apa yang kita mohon. Maka syukur siapa yang ada lidah, dan syukur siapa yang ada sepasang tangan. Kerana bila kita bercakap, memohon sambil mengangkat tangan berdoa, itu tandanya Allah sengaja mau kasih anugerah dan pinjaman. Tuan-tuan, kita kalau pinjam duit, kalau kawan pinjam duit, hari ini pinjam RM1. RM1, esok RM2, esok lagi pinjam
Sedi dua telu apa anak lima. Ini sedang mengulang kembali bahasa Bugis tu. Hari ini kalau kawan pinjam RM1 kita kasih. Minggu depan pinjam lagi RM10 kita kasih. Tapi kita kasih dalam keadaan kita rasa hati ini bengkak semacam Syekh. Hati ini rasa panas. Kau ini balik-balik lagi kau. Balik-balik muka kau ni muka hutang. Kita balik-balik kita meminta bilalah kawan kita kasih pinjam bersama kawan. Tetapi dalam keadaan hati ini agak panas dan marah. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala lain sifatnya dengan manusia. Lagi banyak kita hutang, lagi banyak kita pohon, lagi banyak kita minta, lagi itulah Allah suka. Setiap hari kadar hutang kita dengan Allah tanpa GST, kadar hutang kita dengan Allah semakin bertambah, is increasing, bertambah sampailah kita meninggal. Kadar hutang kita dengan Allah semakin bertambah. Bila semakin bertambah, kalau kadar hutang kita dengan bank, kadar hutang kita dengan Selcom bertambah, kita akan dikejar, kita akan dibubut oleh semua yang pemberi hutang. Tapi kalau kita semakin bertambah hutang kita dengan Allah, hutang nyawa, hutang tangan, hutang kaki, hutang udara, sebaliknya Allah akan menghampiri kita, tuan-tuan. Terbalik kan? Terbalik. Maka semakin banyak kita hutang, semakin kita dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan, bila berbicara tentang tangan, bersyukur sebab Allah kurniakan tangan. Saya nak minta tuan-tuan angkat tangan kanan. Boleh? Malam ni kita buat demonstrasi sikit. Okay, tuan-tuan tengok di tangan kanan tuan-tuan ada satu garisan yang berhuruf satu yang miring tu. Ada? Siapa yang tiada tangan angkat tangan? Siap? Okay. Ada tangan semua? InsyaAllah. Angkat tangan kiri, tuan-tuan tengok garisan yang berhuruf satu sebelah tangan kiri. Ada? Okay, sekarang tuan-tuan sambung dan cantumkan nombor satu, garisan satu tangan kanan dengan garisan satu tangan kiri. Cantum dan gabung rapat-rapat sehingga bertemu. Yang jauh kasih dekat, yang dekat kasih rapat, yang rapat kasih katak. Boleh? Okey, cuba tengok telapak tangan tuan-tuan. Apa berlaku apabila kedua dua garis itu disambungkan? Apa jadi? Apa huruf yang tuan-tuan nampak di depan mata sekarang? Huruf? Nah, bagusnya jawapanmu dalam handsome lagi. Malam ini dapat hadiah, dapat makan dengan Ustaz. Percuma. Okay. Kita akan terhasil huruf ba, kan tuan-tuan? Allah mencipta, ini kasih tuan-tuan. Okay, tak apa-apa jatuh tangan. Balik saja boleh sambung di rumah. Apa rahsia di sebalik huruf ba yang terhasil melalui cantuman dan gabungan dua tangan ini, tuan-tuan? Allah Subhanahu Wa Taala mencipta satu malaikat namanya Har-Hayail. Dalam kitab Asbabun Nuzul, kitab malaikat ini dibahaskan tentang ciptaan malaikat, dibahaskan panjang, diceritakan Allah cipta satu malaikat yang namanya Har-Hayail. Har-Hayail ni malaikat satu-satunya the only one malaikat yang tugasnya menjaga huruf ba ini. Kata Allah kepada malaikat ni, tugasmu set di bawah. Tugasmu satu syak tugasmu. Apa tugasmu? Tugasmu mana-mana hambaku yang bila kita angkat tangan begini dan dia berdoa sehingga terhasilnya huruf ba, kata Allah, bilang sama dia, aku tidak akan tolak doanya, melainkan aku terima bulat-bulat diangkat tanpa hijab. Apa maksudnya, tuan-tuan? Rupanya Allah sengaja cipta kita tangan begini supaya bila kita berdoa, jangan berdoa sambil lewat. Ada yang berdoa sambil begini, tangan di hidung, tangan di telinga. Ada yang berdoa di atas riba. Maka berdoalah dengan penuh harapan, dengan penuh khauf wa raja, dengan penuh takut dan harap. Maka siapa yang berdoa begini, nescaya Allah akan angkat doanya. Inilah antara adab berdoa yang paling adab. Boleh, tuan-tuan? Saya tak bilang siapa yang angkat tangan begini tidak dimakbulkan. Cuma hadis lebih membahaskan siapa yang angkat tangan begini lebih beradab sehingga terhasil huruf ba. Makanya Allah
Mic tu pun terkejut jumpa Ustaz Manis sampai habis baterinya. Macam bunyi sudah. Saya nak mengajak tuan-tuan malam ni kita tinggalkan seketika jasad kita tuan-tuan tinggal di tawaf. Malam ni jom ikut saya, roh, hati dan perasaan tuan-tuan saya nak ajak tuan-tuan kita balik sekejap ke dunia lampau, ke sejarah dulu. Apabila Islam dulu bilangannya sedikit tetapi lebih kuat dan gah di persada dunia. Berbanding umat Islam hari ini, kuantitinya aksar, sangat banyak tetapi kita sangat lemah. Dulunya Islam sedikit tetapi mampu menawan 2/3 dunia. Sekarang umatnya ramai tetapi kita yang ditawan. Tuan-tuan ingat tak sebuah lagu yang berbunyi, adakah kau lupa Islam pernah berjaya? Adakah kau lupa Islam pernah berkuasa, memayungi 2/3 dunia, merentas benua jua samudera. Adakah kau lupa? Memang semua dah terlupa. Dulunya tuan-tuan, Islam sedikit tetapi Islam menakluki 2/3 dunia. Kita belajar sejarah kota Konstantinopel ditakluki oleh Sultan Muhammad Al-Fatih di saat usia remaja belia. Imam Syafi'i mampu diangkat menjadi mazhab, menjadi mufti di saat usia 15 tahun. Kita tuan-tuan, anak-anak kita 15 tahun. Zaman dulu 15 tahun jadi imam negeri, masjid negeri. Zaman dulu 15 tahun jadi mufti negara. Zaman kita 15 tahun baru minta tolong azan di rumah, bergaduh sudah beranak. Abang sama adik bukan minta jadi imam, minta azan ataupun minta tolong atur sejadah syakun. Mama minta tolong atur sejadah, 15 tahun, adik dia 14 tahun, bergaduh sudah, baru susun sejadah. Bezanya kualiti 15 tahun anak kita berbanding 15 tahun zaman dulu. 15 tahun dulu Imam Syafi'i sudah diangkat menjadi mufti, Masya Allah. Makanya tuan-tuan, apa yang saya nak kongsikan tuan-tuan malam ni, ayo kita fikirkan sejenak, apa rahsia yang ada pada umat zaman dulu yang tidak ada pada zaman sekarang, yang dulunya hebat walaupun sedikit syak umatnya, tetapi kita ramai sekarang tetapi kita lemah. Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di mana kekuatan umat Islam dulu dan di mana kelemahan umat Islam sekarang yang boleh dibaiki untuk mengembalikan sejarah umat Islam dulu. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk menjawab persoalan di mana letaknya kekuatan umat Islam dulu yang tidak terletak pada kekuatan umat Islam sekarang. Di mana? Dalam peristiwa dalam filem Nujum Pak Belalang, ahli nujum kerajaan Masai bertanya kepada Piramli. Siapa pemilik Piramli sini? Angkat tangan. Angkat tangan, angkat tangan, malatap angkat tangan. Piramli, patutlah. InsyaAllah. Apa soalan ahli nujum kerajaan Masai bilang sama Piramli? Hei ahli nujum negara, jika engkau ahli nujum yang bijak bestari, di manakah terletaknya kekuatan hantu? Di kerisnya kah? Di tengkoloknya kah? Di badannya kah? Di mana? Maka bilang Piramli, walaupun main tipu kan? Walaupun Piramli main tipu, bilangnya kekuatan Piramli tidak terletak pada kekuatan bodinya, tidak terletak kepada kerisnya, tidak terletak pada tengkoloknya, tetapi kekuatan hantu terletak pada huruf. Peminat Piramli jawab sekejap. Huruf bang, ajaran sesat bang kau ini. Huruf ta bilang minat tak live Facebook Piramli kali. Tak dijawab. Huruf ta. Masya Allah. Kalaulah kekuatan Piramli, kekuatan hantu terletak pada huruf ta, maka kekuatan umat Islam dulu tuan-tuan terletak pada alif, sin, lam, alif, mim. Islam itu sendiri sangat menguatkan umat Islam. Okey, saya bagi satu perumpamaan untuk menjawab persoalan kenapa umat Islam dulu kuat berbanding sekarang sangat lemah, walaupun kita lebih ramai kuantitinya berbanding dulu.
sungai. Air yang sama mengalir dari hulu ke muara sebelum masuk ke, sepatutnya sini bukan? Sebab laut kita sini bukan? Tersilap itu Ustaz. Terbalik. Betul tak sekarang? Abang rumah hulu, abang hilir, abang muara. Boleh kan? Kecil hati kan? Bukan. Boleh ya? Yang kecil hati. Letak kecil hati salam sih. Allahumma salam. Sempat ibu salam. Salam kita. Allah. Ya, sambung cerita. Okey, sudah settle lah? Puas hati ya? Puas hati? Okey, lepas hati baru boleh sambung cerita. Abang rumah hulu, abang rumah muara sungai. Bila air mula mengalir, saya cedok air tadi. Okay, saya cedok menggunakan gayung. Dari rumah abang, air sungai yang mula mengalir, saya letak air sungai tadi dalam satu bekas yang transparent, yang apa bilang bukis transparent, bilang baca lut sinar. Okay. Bilang bukis transparent, maksudnya yang boleh nampak. Okay, saya letak atas meja, kedebuk sebiji. Air yang sama mengalir di belakang rumah abang, sampai rumah abang saya cedok lagi air yang sama, saya letak dalam satu bekas yang kedua, juga dalam bekas transparent, saya letak di sebelahnya. Nah, sekarang sama-sama tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu di rumah, kita saksikan perbezaan antara air dari rumah abang dengan air yang dari rumah abang. Okay. Bila kita letak dua-dua air itu, agak-agak tuan-tuan, apa jadi pada kedua-dua air tersebut? Boleh bayangkan? Boleh bayangkan? Air yang mula mengalir, saya cedok letak satu bekas. Air yang sudah lama mengalir sampai di hujung, saya cedok, saya letak satu bekas. Sekarang kita tengok, bandingkan kedua-dua bekas air tadi. Agak-agak adakah perbezaan ataupun sama Syah? Jawapannya, dua saat dari sekarang. Siapa dapat jawab, hadiahnya adalah Ustaz Manis akan beri makan nasi rumahnya malam ini. Ustaz Mustafa menjawab kan? Okey, ada jawapan? Okey, tuan-tuan, ada sudah? Okey, jawapannya dapat tuan-tuan jawab dalam hati. Okay, kita cek, adakah sama jawapan tuan-tuan dengan jawapan saya? Air yang mula mengalir, pastinya di rumah abang tadi, pastinya kandungannya sangat suci, murni, bersih, solid, tanpa sebarang kotoran degil. Betul? Tiada langsung sampah sarap, sebab dia baru saja mula mengalir. Sangat suci, bersih, sejuknya, dinginnya, lebih suci dan dingin daripada air table. Tak table yang seperti tadi. Kenapa tak cantik sudah table? Tercemar kali. Semenjak Ustaz Manis meninggalkan Tawau ni, tercemar sudah. Okey, habis satu cerita. Air yang sama di rumah abang tadi, bila kita tengok, maka air tu penuh dengan kelodak, penuh dengan kayu, penuh dengan kaca, penuh dengan najis, penuh dengan sampah, penuh dengan sarak, penuh dengan segala-galanya. Padahal air tu air yang sama Syah. Kenapa berbeza? Sama-sama kita fikirkan tuan-tuan, kenapa air yang sama mengalir tetapi berbeza kandungan dan isi kualitinya? Maka itulah perumpamaan yang ulama sebut Islam yang mula-mula Nabi tinggalkan selepas wafatnya baginda Rasul. Bermula Islam dari Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, sambung Ibrahim, come on, Ishaq, Yaqub, Ayyub, Hadam, Dzulkifli, come on, Dawud, Sulaiman, Yahya, Isa, wal akhir khatimul anbiya, sambung Muhammad al-Mustafa, Ustaz Mustafa, insyaAllah. Okey, jadi bila air tadi bermula daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, Nabi terakhir khatimul anbiya, Islam mula ditinggalkan selepas Nabi meninggal tuan-tuan. Islamnya sama seperti air yang mula dicedok rumah abang tadi, sangat suci, murni, solid, bersih, tiada sebarang kotoran degil. Berbanding bila semakin lama semakin jauh dia mengalir, semakin lama air itu akan melalui dan menyusuri perjalanan yang sangat jauh, perjalanan jauh tak kurasa, sehingga semua sampah sarap dikutip. Sedangkan airnya sama, maka itulah perumpamaannya. Islam yang
penuh dengan syiahnya, penuh dengan ajaran sesatnya, penuh dengan apa lagi? Penuh dengan ajaran-ajaran sesatnya, penuh dengan internetnya, penuh dengan Facebooknya, penuh dengan media-media sosialnya. Semua perkara-perkara ini, dunia ini telah menyebabkan kandungan air tadi has been polluted, sudah pun tercemar walaupun asalnya sama. Maka tugas kita hari ini, tugas ustaz, tugas tuan-tuan, tugas ibu-ibu, peranan kita semua, ayo tuan-tuan, jom kutip sampah. Apakah itu? Kutip sampah yang ada dalam sungai tadi, sehingga akhirnya kandungan dan kualitinya sama macam yang mula-mula mengalir. Maka kita bertanggungjawab memastikan Islam tidak bisa dicemari dan dikotori oleh sebarang kekotoran degil. Macam nak mau bikin? Semayang jemaah jangan tinggal, kuliah maghrib mesti ikut, ilmu mesti bertambah, baru boleh kutip sampah dalam ayat Islam tadi. Kalau tidak tuan-tuan, sampai bila-bila Islam akan terus tercemar dan dikotori. Dan kesannya sampai bila-bila kita tak mampu mengulangi sejarah Islam dulu, yang pada ketika itu jiwa, hati, fikiran, perasaan umat Islam sangat suci bersih tanpa kotor. Maka kita hari ini, termasuk saya tuan-tuan, termasuk saya yang bercakap ni, jiwa dan hati kita semakin tercemar dengan apa yang kita pandang, tercemar dengan apa yang kita dengar. Kita sedang dikelilingi oleh persekitaran yang sangat mengancam jiwa. Yang saya sebutkan tadi, kan, anak-anak muda dengan cabaran handsetnya, cabaran gadget, teknologi, internet dan sebagainya. Inilah yang benda yang menyebabkan pandangan kita menjadi cemar dan menjadi kotor, sehingga tidak bisa mengulangi sucinya Islam waktu Nabi mula-mula Nabi tinggalkan kepada kita, tuan-tuan. Okey, ini persoalan yang harus kita fikir untuk sama-sama kita mengulangi kembali kesucian Islam. Yang terakhir malam ini, tuan-tuan, sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, kenapa kekuatan umat Islam dulu kuat walaupun sikit? Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Taubad, antaranya berbunyi panjang, matanya saya sebut sedikit saja. Akhir zaman ini umat Islam umpama buih-buih di lautan. Tuan-tuan pernah pegang buih? Apa jadi bila kita pegang buih, tuan-tuan? Tak melekat kan? Tak melekat, lemah. Sebab buih itu air itu lemah sifatnya. Bila kita pegang buih, tak melekat. Nak bagi tahu lemahnya sifat buih. Tapi banyak kan buih? Buih itu sangat banyak. Tetapi bila pegang satu-satu kita pegang buih itu, walaupun banyak, tapi tak melekat di tangan sebab sangat lemah. Maka itulah perumpamaan umat Islam yang hari ini sangat ramai. Umpama buih yang bila pegang tak kuat. Maksud kita ni kononnya macam tak berperanan langsung untuk membangunkan Islam. Umpama itulah. Taklah semua, tetapi kebanyakannya begitu yang Nabi sebut akhir zaman ini. Maka yang terakhir, tuan-tuan, kenapa hari ini Islam lebih mudah diserang oleh musuh-musuh Islam berbanding dulu? Dulunya waktu Islam nak berperang, bila Islam on the way nak berperang dengan musuh-musuh Islam dalam perang Badar, Uhud, Al-Ahzab dan sebagainya, bila dengar yang Islam on the way, maka musuh Islam akan jatuh pedangnya. Apa dia? Islam on the way, maka siapa yang dengar tentera Islam datang, semua musuh akan takut gentar sehingga jatuh pedang yang dihunus. Sedangkan Islam tak sampai lagi tau. Tentera Islam bersama Rasulullah tak sampai lagi. Baru dengar yang Islam on the way, pedang musuh sudah jatuh. Betapa tingginya ketakutan musuh dulu terhadap Islam. Dulu. Maka sekarang Islam sekarang lama. Sekarang akhir zaman ini, bila dengar saja umat Islam on the way, apa yang Amerika buat, apa yang Israel buat, apa yang musuh-musuh Islam buat, bukan sekat menunggu, dia datang lagi menghampiri kita untuk melawan. Itu berbezanya, tuan-tuan. Islam yang dulu bukan Islam sekarang. Umat Islam dulu hati-hatinya bersih. Umat Islam sekarang hati dikotori dan dicemari banyak sampah sara. Islam yang dulu cita-citaku nak jadi umat Nabi yang beriman dan bertakwa. Dulu ku jarang bersalah
Yang terakhirnya tuan-tuan, kenapa Islam hari ini lebih mudah diserang? Saya bagi lagi satu contoh perumpamaan. Tadi contohnya ialah Islam umpama air sungai yang mengalir. Yang terakhir malam ni, tuan-tuan sebelum tidur, sama-sama kita fikirkan apa yang saya sebut malam ni. Ini saya tunjukkan untuk ibu-ibu. Dia sangat dekat. Contoh yang saya bagi ni sangat dekat dan rapat dengan ibu terutama. Biasanya kalau hujung minggu, kalau Sabtu Ahad ataupun hujung-hujung bulan, mama akan buat gotong royong di rumah. Cuci kipas, basuh kapet, sapu sampah, kasih hilang sawang dan sebagainya. Bawa-bawa katil, mama akan sapu hujung minggu sebab hari bekerja tak sempat. Hujung minggu siap mama sempat sapu sampah, gotong royong, mau kasih kemas rumah. Sampailah satu ketika bila si mama ini mengemas rumah sampai di bawah katil, saya rasa situasi ini berlaku pada semua orang, termasuk saya, termasuk mama saya, tuan-tuan. Okay, jadi ibu-ibu dengar bagus-bagus, ayah-ayah pun dengar bagus-bagus, dan anak-anak lagi kena dengar bagus-bagus. Bila ibu mengemas rumah, ibu terjumpa beberapa barang yang disimpan bawah katil yang sudah bersawang, yang sudah lusuh, yang sudah lama, yang sudah dipenuhi dengan sarang lawa-lawa. Maka mama pun ambil barang itu tanpa berkata panjang, mama akan terus buang. Sebab barang sudah lama disimpan bawah katil, memang tak diguna pakai. Tiba-tiba bila si mama mau buang mau buang barang tadi, tiba-tiba datang si anak, mengencang si anak, "Wina, mama, barangku begitu, mau guna lagi begitu, Wina, simpan mama, saya mau guna begitu." Si mama bilang, "Wina, kau ini sudah lama disimpan bawah katil, bila aku mau buang begini, bersawang kau bilang mau guna, bila aku mau buang kau bilang mau guna. Bila disimpan tak pandai diguna bilang tak. Bila mama mau buang, tengok bersawang, anak sibuk bilang kononnya masih mau guna. Lain kali mama bilang, kalau dah tahu barang tu masih tak diguna pakai, jangan simpan di bawah katil, ambil bagus-bagus, disapu, dicuci, dibasuh, diletak bagus-bagus dalam frame kaca, diletak di ruang tamu. Mama akan tengok, oh anakku masih guna sebab barang tu masih bagus. Takkan apa? Nah begitu bilang, nah kalau sudah begitu, jadi bila begitu maka si anak akan mengencang. Bila barangnya diusik, sama tuan-tuan, kita pun sama lah. Barang yang lama, kan, bukan sekadar anak, kita pun sama. Bila nak dibuang rasa sayang, kan? Tapi bila simpan, tak pernah pakai pun. Malam ni cuba cari buah katil. Nak cari kunci apa? Kunci bilik, barang hantaran perkahwinan zaman muda-muda dulu. Jadi tak jumpa 10 tahun sudah. Malam ni kita serang buah katil, pom segala-galanya ada. Nak ceritanya, kononnya bila digunakan disimpan lama tak pakai, tapi bila nak dibuang, bila ada orang usik, baru kita mengencang, baru kita melatah. Sama umpama kita dengan Islam. Israel, musuh-musuh Islam. Sebelum ni, baru-baru ni ada majalah Perancis yang berbunyi Charles Hebdo. Satu majalah tabloid Perancis yang mengeluarkan gambar karikatur Nabi Muhammad. Dia dalam bentuk kartun menghina Nabi. Maka seluruh umat Islam di Perancis dan di kawasan yang satu dengannya bangun mengencang bahawa wena teranyam Perancis. Ada yang bikin banner, ada yang bakar bendera Perancis. Maka bilang musuh-musuh Islam ni, wena kamu ni orang Islam, kamu bilang sayang Nabi. Bila kami memusik tentang Nabimu baru mengencang. Padahal kamu sayang Nabi, kami tak nampak pun cara kamu mengamalkan sunnah Nabi. Solat jemaah tak turun pun, sedekah jarang pun, solat subuh tak turun, kuliah maghrib tak datang, bilang sayang Nabi pun. Bila kami musik barangmu, mengencang sudah. Dan kali kalau tahu barang tu mahal, guna bah, kami tak berani memusik Nabimu.
Islam. Sebagaimana mama tak akan usik barang anak kalau anak tak simpan bawah katil, anak guna bagus-bagus letak di depan biar semua orang nampak. Maka itulah kelemahan kita hari ini. Kita hanya biarkan kononnya sayang Islam, kononnya sayang Nabi, tapi tak ikut, tapi tak jaga. Akhirnya musuh cuba mengusik dari luar. Bila mengusik, baru mengencang, baru melatang. Kesimpulannya, malam ni mudah-mudahan kita ada kekuatan baru untuk kita menjaga barang-barang mahal. Apa ciri-ciri barang mahal, tuan-tuan? Abang handset abang mahal? Cara merangkap tu macam mahal kan? Apa ciri barang-barang mahal? Ciri barang mahal, susah mau dapat. Susah mau dapat, payah cari, susah dapat. Sekali dia hilang, pom-pom takkan datang lagi. Macam mama beli handset pada anak. Anak nak jaga bagus-bagus. Maka mama bilang, "Wena, mudahlah aku beli handset sama dirimu. Kau fikir senang aku mau beli handset sama handset yang aku beli itu. Kau fikir senang, mahal begitu." Sekali anak kasih hilang, mama tak akan beli baru. Sebab barang mahal, dah susah, tak akan selalu dapat. Makanya tuan-tuan, barang-barang mahal yang ada depan kita ini. Apa barang mahal? Tuan-tuan ada orang jemaah masjid. Tuan-tuan ada jiran yang baik. Barang mahal begitu, jaga jiranmu. Tuan-tuan ada EJP masjid yang atur program. Sayang bagi EJP masjid, support bahawa ada program. Tuan-tuan ada cikgu yang boleh mengajar anak-anak. Wina support bahawa program sekolah. Kenapa disaman? Kenapa diserang? Kenapa dia mengencang sama cikgu? Support, itu barang mahal. Tak semua cikgu yang boleh didik anak sesabar dan secekal itu. Barang-barang mahal, maka support. Tuan-tuan ada orang taman yang bagus-bagus, yang menjaga keprihatinan. Nak support itu, jaga bagus-bagus hatinya. Maka barang-barang mahal ini sama-sama kita jaga, barulah tidak akan diusik oleh musuh-musuh Islam. Tuan-tuan dan puan, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Sebenarnya sebelum saya terlupa, sedikit perkongsian maklumat. Mungkin ada insan-insan hamba-hamba Allah yang belum mengenali. Ini sekadar maklumat sebagaimana yang saya sebutkan tadi, live on air di Tawau FM jam 2 petang tadi, sesi berbual bersama dengan DJ. Sejarah Ustaz Manis ni sebenarnya saya bermula di Lahad Datu Sabah pada tahun 2005 sampai 2010. Lebih kurang 5 tahun lebih saya bermusafir dan menumpang kasih di bawah, berteduh di bawah rimbunan kasih rakan-rakan sejawat, rakan-rakan seagama, rakan-rakan seperjuangan di Sekolah Menengah Kebangsaan Sepagaya. Hampir 6 tahun saya bersama di sana. Dan untuk maklumat tuan-tuan, selepas kalau dulunya tuan-tuan, kalau dulunya saya masuk dakwah, saya banyak di ladang-ladang, ladang permai Jeroko, ladang silam, ladang kereta sahabat, semua ladang-ladang lah. Masuk ladang, keluar ladang, masuk kampung, keluar kampung, masuk hutan, keluar hutan, masuk pekan, keluar pekan, sampailah saya balik Semenanjung sekarang, masuk TV, tak keluar-keluar. Begitu ayatnya. Akhirnya tuan-tuan, mungkin itulah jawapan kenapa saya terpaksa meninggalkan bumi Borneo ini pada tahun 2010. Walaupun bepergian dengan titisan air mata, dengan penuh rasa berat hati saya meninggalkan Sabah 2010 dulu. Tapi itulah jawapannya. Mungkin Allah sedang mengatur sesuatu untuk saya. Maka tuan-tuan mengenali saya seperti hari ini. Pengorbanan saya terpaksa tinggalkan Sabah untuk menjadi seperti hari inilah. Kalau saya tak balik dulu, mungkin tuan-tuan pun tidak saksikan saya lagi di kaca TV. Itu antara doa. Sebenarnya saya jadi macam ini pun, kekuatannya adalah kekuatan yang datangnya asbab daripada sokongan dan dukungan doa kawan-kawan, khususnya di SMK Sepagaya. Lahad Datu Sabah. Sebut benda baik ni kita kena sebut, sebab itu adalah doa. Jadi sepanjang 6 tahun di Tawau ni pun sempat dan biasa saya sampai, dan juga ada beberapa rakan keluarga angkat saya di sini, dan ramai rakan-rakan saya tu adalah keluarga angkat ramai yang berbugis. Jadi saya pun dipengaruhi lah dan sedikit bugis. Jadi siapa yang bugis di sini, ucapan tahniah, dan selain dari bugis, ucapan takziah. Sebab yalah kan, sebab yang bugis yang dekat ustaz kan begitu. Dan saya gurau saya. Okey, jadi itulah. Dan untuk maklumat tuan-tuan juga,
Saya sekarang berkhidmat di Pulau Pinang secara sepenuh masa sebagai seorang guru di sekolah menengah juga. Cuma di samping itu program dakwah yang tuan-tuan saksikan di Isro, zikir saya dan sebagainya, itu secara sampingan sahaja. Sehingga Allah bawa saya ke sini dan Allah sudah izinkan saya siapkan terbitkan dengan 5 buah album, dan album pertama diterbitkan pada tahun 2007, juga dilancarkan di SMK Sepagaya Lahad Datu Sabah, dilancarkan oleh pengetua SMK Balung sekarang. Waktu itu pengetua sekolah saya. Itu sejarahnya, dan sampai saya sudah memiliki 5 buah album, dan hampir semua album saya itu melodi, alunan dan lagunya saya cipta sepanjang berada di Lahad Datu dan sekitar Sabah ini. So itu sejarah saya dengan Sabah. Jadi bermaksud Ustaz Manis dengan Sabah ni bukan orang lain, sangat dekat, sangat rapat dan sangat atat. Begitu. Jadi saya rasa sekadar itu yang dapat saya kongsikan. Mudah-mudahan sedikit perkongsian akan memberikan sentuhan dan kesan yang sangat maksimum. Walaupun mudah-mudahan setiap percakapan saya malam ni akan terus sampai ke hati tuan-tuan. Bukan bermaksud saya yang terbaik, tapi pastinya saya dah cuba yang terbaik. Tuan-tuan, yang terakhirnya saya nak pesan, Allah cipta kita tuan-tuan melalui satu alam yang bernama alam rahim. Okay? Allah cipta manusia ini berasal daripada alam rahim, alam kasih sayang. Kenapa tuan-tuan? Allah mengajar kita supaya bila lahir ke dunia, pandanglah semua benda ini dengan penuh kasih sayang. Pandang masjid rasa sayang, pandang tok imam rasa sayang, pandang jiran rasa sayang, pandang isteri dan anak-anak rasa sayang, pandang sahabat di kiri kanan rasa sayang. Sebab tu dah saya suruh tuan-tuan pegang tangan. Pandang cikgu sekolah rasa sayang, pandang ustaz lagi sayang, insyaAllah. Okay? Jadi setiap benda pandang dengan penuh kasih sayang, barulah kita rasa hidup ni sangat bermakna. Pandanglah polis trafik yang sedang buat roadblock tersebut dengan pandangan kasih sayang, barulah tiada maki hamun pada pasukan polis yang kerja menyaman dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan dengan kasih sayang saya bermula di Sabah ini dengan kasih sayang, dan saya pulang ke Semenanjung juga dengan kasih sayang. Maka malam ini saya datang kembali pun rasanya dengan kasih sayang, dan malam ini juga insyaAllah saya tinggalkan tuan-tuan dengan kasih sayang. Maka saya nak akhiri pertemuan malam ini sama-sama kita mengalunkan alunan zikir juga. Sebenarnya saya nak mempromosi CD zikir saya juga, tapi kuantitinya sangat terhad. Tapi siapa-siapa yang berminat sangat-sangat, Ustaz mau bawa kami CD mu, kalau tak dengar demam kuning kan Ustaz. Kalau kes begini datang jumpa. Kes kritikal saya akan layan, sebab CD-nya sangat sangat terhad bilangannya, harganya bebas GST, jangan risau, insyaAllah. Okey, jadi sama-sama sekali tuan-tuan, saya tinggalkan tuan-tuan dengan penuh kasih sayang, dengan alunan zikir. Mudah-mudahan akan memberi memaniskan lagi pertemuan kita malam ni. Diangkat Allah sebagai taman Raudhatun min Riyadil Jannah. Kata Nabi, "Idza marartum bi Riyadil Jannah farta'u." Qalu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasul, wa ma Riyadul Jannah? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majalisul ilm. Setiap kamu bila terlintas dan terjumpa taman syurga, farta'u, singgahlah. Bertanya sahabat, wa ma Riyadul Jannah? Apakah itu taman syurga? Taman syurga itu adalah majalisul ilm, halaqah zikir, program-program yang baik. Siapa yang nak masuk syurga di akhirat, biasa-biasakan singgah dengan syurga di dunia. Siapa yang jaga dan kadang singgah syurga di dunia, tak mungkin bertemu syurga di akhirat. Tapi tuan-tuan yang biasa dengan syurga di dunia, seumpama di masjid, maka kita akan biasa bertemu dengan syurga di akhirat. Untuk itu, terimalah alunan zikrullah, mudah-mudahan akan melembutkan hati kita, insyaAllah. Boleh ya? Boleh ikut saya kan? Boleh ya? Bismillah. Zikir syahadah. Bismillah. Zikir ini tuan-tuan saya cipta pada tahun 2010, minggu terakhir sebelum saya pulang ke Semenanjung di Lahad Datu. So alunannya asalnya di Lahad Datu Sabah. Jadi tuan-tuan kena hafalah lagu ni sebab dekat dengan tuan-tuan. Bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
InsyaAllah sama-sama kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan Allah mampu dan mengangkat doa kita setinggi-tingginya insyaAllah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا يا الله اللهم اغفر لنا يا رحمن اللهم اغفر لنا يا رحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين المؤمنات والمعلمين والمعلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا وجه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في منامنا اللهم إنا نسألك خيرات هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما فيه بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اجعلنا من عبادك التائبين اللهم اجعلنا من عبادك المستغفرين اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين يا رب العالمين اللهم يا الله kami datang padamu ya Allah kami melangkah dengan kakimu ya Allah kami berdoa dengan tanganmu ya Allah kami melihat dengan matamu ya Allah kami mendengar dengan menggunakan telingamu ya Allah kami merasai dengan sekeping hati pinjamanmu ya Allah maka ya Allah sudilah engkau pandang wajah kami ya Allah pandanglah kami dengan pandangan kasih sayangmu ya Allah sentuhlah kami dengan sentuhan keampunanmu ya Allah dengarlah suara kami memanggilmu dengarlah suara kami memujimu dengarlah suara kami menyeru namamu ya Allah ampunilah dosa-dosa kami ampunilah dosa pasangan kami ampunilah dosa anak-anak kami ampunilah dosa saudara kami ampunilah dosa jiran tetangga kami ampunilah dosa ya Allah ahli jemaah kami ya Allah kuatkanlah hati kami di saat lemah ya Allah ingatkanlah kami di saat kami terlupa ya Allah segarkanlah kami saat kami terleka ya Allah bantulah kami di saat kami ya Allah tersesat ya Allah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih banyak tuan-tuan atas perhatian, kerjasama dan kasih sayang tuan-tuan. Saya mohonkan kemaafan andainya ada kekurangan dan kecacatan sepanjang saya berfungsi. Mudah-mudahan terampunlah dan terangkat dosa dan doa kita malam ini. Terima kasih pihak Masjid Al-Kausar. Mudah-mudahan masjid ini akan terus disuburkan dengan program taman-taman surga untuk mendidik hati-hati insan
untuk kembar dalam kembaran menuju dan kembali ke kampung asal kita yang bernama Jannah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum bil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Amin amin ya rabbal alamin. Bijahi sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya mewakili pihak Masjid Al-Kausar dan mewakili semua hadirin dan hadirat mengucapkan berbanyak-banyak bahkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Manis. Saya nampak tuan-tuan pun memang rasa manis malam ini ya. Jadi terima kasihlah syabas dan tahniah kepada Ustaz Manis. Semoga Ustaz sudi lagi datang ke Masjid Al-Kausar untuk masa-masa yang akan datang insya-Allah. Jadi itu saja daripada saya. Qul huwallahu ahad, astaghfirullahalazim wa lakum. Wassalamualaikum